a night to remember HCH Annual Dinner 2023. We are looking at several projects that are coming in, a sizable projects that will take HCH to the next level. Marilah kita bersama-sama memajukan HCH dan mencapai visi dan misi syarikat agar HCH terkenal sebagai sebuah syarikat construction yang berjaya di Malaysia.